Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, so saya Dr. Aisyah Hartini. Okay, jadi untuk topik yang terakhir dalam fisik 1, kita akan cover mengenai static equilibrium. Okay, bila mana kita katakan objek berada dalam keadaan keseimbangan yang statik, yang ia bermaksud tidak ada pergerakan secara linear. Maksudnya objek tidak akan tergelincir dan juga ianya tidak akan berlaku pergerakan secara rotational. Okay, by the end of this topic, students will know how to identify the first and second conditions of static equilibrium. Okay, next, you should be able to sketch free body diagram for a rigid body. And from the free body diagram, students should be able to develop the equations of equilibrium and solve the equations. Okay, this part is not as simple as what you have done in linear motion and also rotational motion, because some of the given problems in static equilibrium involve both of the forces and also torques. Okay, so kita akan recall dulu pergerakan bagi satu jasad yang mana kita tahu bila mana ada daya yang dikenakan. Kat sini kita akan lihat ada dua bentuk pergerakan. Yang pertama adalah linear moment, pergerakan secara linear. Dan kita tahu daya dikaitkan dengan momentum. So, jadi kita akan linear momentum. Dan dalam masa yang sama, pemanah akan berlakunya pergerakan secara rotational. So, kita akan ada angular momentum. Okay, kita akan lihat definisi bagi equilibrium of rigid body. Okay, pertama sekali kita akan lihat dahulu apa yang dikatakan sebagai rigid body. Okay, rigid body adalah satu jasad yang kita katakan sebagai yang mempunyai bentuk yang tetap. Okay. Dan di sini bila mana adanya daya yang dikenakan, maka objek tersebut kekal sama dan ianya tidak akan berubah. Okay, seperti kamu lihat pada video sebelum ni kan, walaupun daya dikenakan, tapi pergerakan objek the whole body yang akan bergerak, tapi bentuk bagi objek yang orang dan juga pemanah tidak akan berubah. Okey, dan tapi bila mana kita sebutkan sebagai equilibrium bagi rigid body, di sini kita kena lihat ada dua conditions yang mesti dipatuhi, iaitu yang pertama adalah equilibrium of forces, yang mana hasil tambah daya adalah sama dengan kosong. Dan bila mana dikatakan sebagai hasil tambah daya adalah sama dengan kosong, ini bermaksud dia tiada pergerakan secara linear. So, kita akan katakan sebagai translational equilibrium. Okay, bagi kondisi yang kedua, ianya berkaitan dengan equilibrium of torque, yang mana hasil tambah torque adalah sama juga dengan kosong. Okay, dan bila mana kita katakan sebagai hasil tambah torque adalah sama kosong, bermaksud tiada pergerakan secara rotational kan. So, jadi kita katakan sebagai rotational equilibrium. Okay, secara generalnya, konsep untuk equilibrium sebenarnya kita ada dua jenis, iaitu static equilibrium dan juga dynamic equilibrium. Okay, tapi untuk skop bagi pelajar asasi, kita hanya akan fokus pada static equilibrium. Okay, yang mana kamu perlu tahu bahawa bagi static equilibrium, seperti yang saya dah nyatakan tadi, tiada pergerakan pada translational dan juga rotational, yang bermakna velocity-nya adalah sama dengan kosong. Okay, dan bila mana kita sebut sebagai the net force, di sini kita akan consider force pada X dan juga pada Y. Okay, dan dekat sini kan macam yang tadi video klip yang kamu dah tengok sebelum tu kan, kita ada pergerakan, bila ada force yang ada berlakunya pergerakan, maka wujudnya linear momentum dan juga angular momentum. Okay, tapi dalam konsep sekarang ni yang kita fokus adalah static. Jadi tiada pergerakan secara linear, so no linear momentum dan juga no angular momentum. Okay, satu lagi konsep itu dynamic equilibrium. Yang ini pentingnya bagi pelajar yang akan menyambung pengajian di peringkat sarjana nanti, iaitu dalam bidang kejuruteraan lah terutamanya. Kat sini kamu akan belajar mengenai dynamic equilibrium, iaitu berlakunya pergerakan tapi dia berada dalam keadaan yang constant. Okay, sebab bila berkeadaan constant,
masih juga kita akan dapat the net force sama juga dengan kosong. So just simple examples lah untuk kamu tahu apa yang membezakan antara static dan juga dynamic equilibrium. Maksudnya untuk static kita tahu force yang dikenakan pada objek adalah pada keadaan seimbang. Kalau kat sini kita tahu ada weight of the person dan juga reaction force daripada surface kepada orang. So kat sini kita akan ada net force adalah sama dengan kosong. Okay, tapi kalau dalam keadaan yang dynamic equilibrium ni, yang mana tadi saya kata ada velocity tapi dia dalam keadaan yang constant. So kita akan ada force sama dengan kosong. Okay. So kita akan lihat two important facts for working statics problems which is related to the center of gravity and the axis of rotation. Okay, untuk center of gravity dia adalah perkara yang berbeza dengan center of mass. Okay, tapi untuk objek yang kecil, kita boleh consider ataupun kita boleh anggapkan the center of gravity tadi adalah sama dengan center of mass. Okay, tapi bagi objek yang sangat-sangat besar, titik bagi center of gravity tadi tak sama dengan center of mass. Okay, dan bagi objek yang berada dalam keadaan static equilibrium, objek tersebut haruslah disokong pada titik ataupun pada center of the gravity. Okay, dan disebabkan oleh so yang bila mana objek tadi kan berada pada dalam keadaan keseimbangan, secara tak langsung titik center of gravity tadi mestilah coincide dengan dia punya center of mass. Okay, and then bagi paksi putaran, dan sebabkan kita tahu the net torque is equal to 0, so kita boleh pilih mana-mana sahaja force yang dikenakan pada sistem tersebut, sebab kita tahu towards the end nanti memang hasil tambah torque adalah sama dengan kosong, yang mana force tersebut tidak akan menghasilkan torque, iaitu dan dalam masa sama tidak akan menghasilkan putaran bagi objek. Okay, so sekarang kita akan lihat strategi untuk solving problems in static equilibrium. First kali kita akan sketch dulu sistem yang telah diberi, and then draw free body diagram dekat sistem tersebut. Dan pastikan semua force yang ada kita akan resolvekan dia kepada components into x and y lah, dan label magnitude dan juga directions of the forces. And then bagi objek yang melebihi pada bagi sistem yang melebihi pada satu objek, so kita kena separatekan dia punya objek tersebut, baru kita boleh lukis free body diagram dia. And the next step adalah kamu tuliskan equations bagi static equilibrium, yang mana ia boleh jadi hanya satu conditions, which is either first condition or second conditions, tapi dalam masa sama boleh juga melibatkan kedua-dua conditions. Okey, tapi bagi untuk yang second conditions ni, kita seperti yang tadi saya mention dekat slide yang sebelum ni, kita boleh pilih paksi putaran yang mana kat mana-mana sahaja. Tapi di sini kita akan cuba untuk dapat atau tentukan paksi putaran yang kita pilih tadi tu akan menghasilkan equations yang paling mudah untuk diselesaikan. Okay. Dan akhir sekali kita akan solve the resulting equations for all of the unknowns. Okay, ini part yang paling penting bila kamu nak selesaikan kamu punya, ataupun bila kamu nak lukis free body diagram. Selain daripada yang kamu dah belajar sebelum ni, ini adalah tambahan yang mana kita perlu tahu bagaimana sistem tersebut, bagaimana ianya disokong. Okay, dan kedudukan objek tadilah. Okay, so katakan kat sini kan kita ada satu sistem yang dia mempunyai roda, ataupun dia ada rocker kat sini, ataupun dia berada pada frictionless surface. So secara logiknya objek ni dia free untuk bergerak kan, dia bebas untuk bergerak dalam paksi X, tapi dia tidak boleh menembusi surface ke bawah. So maknanya yang menghalang pergerakan, kita akan lukis daya dia, reaction force dia. So force yang hanya perpendicular to the surface lah. So tak kisahlah dia benda ni condong ataupun berada dekat keadaan yang tegak. So kat sini kita cuma akan lukis paksi Y punya daya, tiada paksi X. Okay, seterusnya bila sistem tersebut disokong oleh short cable ataupun tali, ada short link kat sini, dia akan ada daya regangan antara sistem dan juga support kita kan. So daya regangan tersebut kita akan lukis away from the system.
Seterusnya kita akan lihat jenis collar on frictionless rod dan juga frictionless pin in slot. So kat sini contoh dia macam kita ada kerusi lipat yang kita boleh adjust, maksudnya dia bebas bergerak, ataupun kat sini macam contoh pintu yang ada di macam dekat hotel contoh kan. So kat sini kita tahu yang pada slot ni sistem sistem ni dengan support ni dia akan ada pergerakan pada lubang ni yang saya tunjuk lah, tapi yang sistem tersebut dia tidak boleh bergerak pada permukaan dekat yang ni lah seperti saya tunjukkan. Jadi dekat sini yang any of the forces yang prevent the motion, itu yang kita akan lukis dia punya daya yang dekat free body diagram kita kan. So dekat sini force dia adalah direction force tadi yang secara perpendicular to the surface. Kita akan ada yang seperti yang saya tunjuk ni lah. So kat sini ada satu sahaja sebab yang ni dia adalah free, dia mudah, dia bebas untuk bergerak. Okay. Dan bila mana kita ada frictionless pin or hinge ataupun pada rough surface, sistem berada pada rough surface, so akan ada daya yang menghalang pergerakan pada paksi X dan juga pada paksi Y. So kita akan ada force yang kita lukis pada paksi X dan juga paksi Y, dan the resultant of the forces dekat sini kita akan dapat satu daya yang condong lah. Dan ada setengah buku yang kamu boleh nampak cuma dia akan lukis satu sahaja resultant force kat sini. So kita kena pecahkan dia kepada komponen X dan komponen Y. So kat sini kita akan ada dua force, yang mana bila mana kita selesaikan hasil tambah force tadi, kita perlu selesaikan X dan Y secara berasingan. So tu kita perlu pecahkan dia. Okey, last sekali bagi untuk fixed support, yang mana dekat sini sebagai contoh kamu ada tiang bendera. Okey, bila dia terbenam ataupun pokok yang dia terbenam pada satu permukaan, maksudnya kita tahu objek sistem ni dia takkan, maksudnya akan ada something yang prevents the motion untuk terus ke bawah, dan dia pun tak boleh bergerak ke kiri dan ke kanan. Dalam masa yang sama dia tak senang untuk tumbang. Okay, tak macam ni kan. So jadi dekat sini dia akan ada tiga daya yang menghalang pergerakan dia. So kita akan lukis daya yang pada X, pada Y dan juga moment, iaitu daya bagi rotational motion. Dia tak sama dengan yang atas ni. Kalau kat atas ni contoh bila kamu bagi satu daya, sistem ni ada tendensi untuk tumbang kan. Bila tumbang tu dia dah macam pergerakan dia saya rotational motion. Kat sini dia ada satu daya yang menghalang pergerakan tersebut. So kita secara sebagai conclusionnya, untuk kita lukis reactions pada support dan juga connections adalah sama ada kamu nak pegangkan keywords kamu adalah semua daya yang menghalang kepada sesuatu pergerakan. So kita akan lukis daya anak panah bagi reactions. Okay.